Ini buat sikit. Satu, dua, tiga. Cakap sikit. Ni saya tarik malam sore main tu ke pulau Pegapedu. Hari tu? Saya tarik bantu. Hari tu? Ha? Hari tu pergi mana? Hari tu Pulau Bidan. Ha ni resort pedu pula. Sikit lagi. Dua kali lagi. Tiga minit lah kita lajak. Lah baru dua minit. Ada 15 saat lagi. Sikit lagi. Satu kali lagi. Alright. Last. Cantik, terbaik. Mari kita fokus tengok dalam ni. Oh. Din mana pi ya, Din spek. Nak cari dia, suruh dia bercakap sikit. Din, cakap sikit Din. Apa dia tak cakap, tak apa. Dia chef mana boleh cakap. Oh, macam tu. Haa. Oh, chef tak perlu bercakap. Tak perlu cakap. Oh, tunjuk, tunjuk best sikit, best. Tanda best. Tunjuklah tangan, ibu cakap you. Din. Tengok-tengok sini. Alah. Ni ni abang masak apa abang? Masak isi ayam sam. Hari kita nak makan api untuk ayam. Ayam ah. Oh? Ayam. Alright. Buat tu lah. Tak boleh tu. Buat sikit. Ada sesak apa? Nak pula kacau. Ke pulau balik. Enak dimakan begitu sahaja. Alright. Tengok ni kawan-kawan kita tidur ni. Boleh tak? Boleh tak? Ui, sakan ni boh. Baru nak buat rumah. Baru nak buat rumah. Ni perkenalan diri tak? Siapa dia? Atau nama? Tak payah lah, kena nama orang. Sajalah, kita nak buat dalam YouTube. Eh, ada orang? Ada. Kita tengok siapa dah. Saya nak tidur lah. Okey, steady lah. Selamat malam semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, malam ni kita ada program nak pergi buat tour dekat Tasik Pedu ni. Tengok kedudukan kemah-kemah macam mana dia orang tidur kat sini. Jom kita jalan. Cuba jalan. Tu dia. Oh, dapat tidur ni. Ni semua tidur ni tinggal kasut kat luar. Jom. Oh, ni ada satu kemah ni. Ok,
KM Mohamadin dengan Haji Syari. Jom, jom, jom. Ni abang minta ni cerita sikit dulu apa dah. Sampai bilik, sampai bilik. Mana abang tengok? Oh. Ha, Menin nak buat apa Menin? Tak buat apa. Angin. Mana dah? Aizat pergi belah mana? Kemah ha? Jom, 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 jom. Banyak kemah ni lah ni. 3-4 kemah. Semua pakai tidur habis dah. Jom-jom-jom kita pergi surau pula tengok geng-geng. Jom. Lihat ni. Macam ni. Allah. Kena padu. Oh ni semua pakai lena habis dah. Oh, kat lena orang. Sana-sana habis lah. Tajuk tanah lah, pusaka lah, macam-macam lah. Pak tiri, mak menakan, tok tiri.